شاهد ودليل أما الدليل إذا ذكرت محمدًا فترى دموع العاشقين تسيل هذا رسول الله هذا المصطفى هذا لرمز رب العالمين خليل صلى عليك الله يا علم الهدى ما ناح طير في الغصون يمين يا حبيبي يا شفيع

Sabah sedang mengusahakan pembinaan Komplek Anjung Suluh Khatimah yang dipaparkan dalam skrin sekarang ini. Yang kedua ialah tentang buku yang saya tulis. Ada tiga serangkai buku yang boleh didapati sekarang. Dan yang ketiga ialah FMCC atau First Move Syarikat Centre iaitu sebuah taska yang mengambil pelajar-pelajar atau anak-anak dari umur dua bulan sampai empat tahun. Yang ketiga ialah Telegram di mana saya minta teman-teman para penonton menghimpunkan seluruh tenaga yang ada, pemikiran yang ada untuk kita mendaulatkan isteri insya-Allah. Tuan-tuan seluruhnya ini kalaupun ada imbuhannya semuanya kita masukkan dalam tabung Anjur Husni Fatimah. Minta tuan-tuan dan -tuan puan menderma, minta tuan-tuan menginfak, minta tuan-tuan melakukan apa saja bagi kita merasasikan program Komplek Anjur Husni Fatimah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa la alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la il illa ma lam tana innaka antalimul hakim. Wa la hawla wa la illa billahi la azim Amma ba' ri. Para penonton yang saya muliakan sekalian, kita memulakan dengan memetik sepotong hadis yang akan kita ulas selepas ini. InsyaAllah, tuan-tuan dan puan, ya. saya ingin memaklumkan Al-Fadhil Ustaz Ahmad Usam tidak dapat hadir bersama kita pada malam ini, tuan-tuan dan puan. Uh, dia bagi tahu saya petang tadi ada sesuatu yang agaknya urgent uh, yang perlu kehadiran beliau dan beliau tidak dapat menyertai pada malam ini minggu depan insyaallah minggu depan hari Rabu hari Rabu malam Khamis tuan-tuan nampan -tuan insyaallah hari Rabu malam Khamis uh, Muncullah lah pula eh, ustaz Ahmad Usam kali ini dia minta maaf dia tak dapat tapi apa pun tuan-tuan program akan diteruskan dan saya akan mengambil alih kesemuanya sekali daripada awal hingga akhir dan kita akan bersiaran pada malam ni sekitar dalam 40 minit ke 1 jam saja tuan-tuan insyaallah. Okey saya nak memulakan dengan uh, memetik satu hadis Nabi Muhammad sallallahu uh, alaihi wasallam. Hadis itu berbunyi kullu dhunubi yu'akhiru Allahu minha ma sya'a ila yaumil qiyamah ila al bagh wa uquq wa al walidayn au qati'at arham ya'jilu yu'jilu li sahibiha fid dunya qabla al maut. Tuan saya bacakan translationnya Setiap dosa akan diakhirkan ditunda pembalasannya oleh Allah Subhanahu Wa Taala hingga hari kiamat. Setiap dosa. Setiap dosa tentuan balasannya akan dibuat di akhirat selepas dikiamatkan bumi ini. kecuali kecuali dosa al-bagh zalim yang zalim, zalim tidak. Zalim di dunia lagi akan dibalas dosanya tak tentu tak tunggu dia mati. Tak tunggu dia mati. Yang kedua, derhaka kepada orang tua. Derhaka kepada orang tua, tuan-tuan dan puan. Wa'uku kalu walidain. Wa'uku kalu walidain artinya derhaka kepada kedua ibu bapa. Kemudian, tuan-tuan dan puan, yang ketiga. Apa dia? Yang ketiga ialah memutuskan silaturahim. Memutuskan silaturahim, Allah akan menyegerakan balasannya di dunia sebelum kematian menjemput mereka nanti. Uh, hadis riwayat dalam kitab al-Hakim tuan-tuan puan. Jadi uh, jadi malam ni insya-Allah ada dua tiga perkara kita nak nak sebut. Dosa-dosa kebanyakannya tuan-tuan, balasan dosa-dosa yang kita lakukan. Hampir semuanya dosa-dosa itu dibalas bila kita bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi ada tiga jenis dosa yang tidak tunggu tuan-tuan, tidak tunggu kematian. Tapi balasannya akan diberikan kepada kita semasa kita hidup di dunia lagi. Belum mati lagi, sudah diberikan balasan. Maknanya Allah menyegerakan balasannya. Apa dosa tiga-tiga dosa itu? Yang pertama, tuan-tuan, dia sebut Al-Bagh. Al-Bagh ini, tuan-tuan dan puan, ialah yang zalim. Perbuatan zalim, menzalimi seseorang dan sebagainya yang kita akan sebut kemudian nanti. Yang kedua apa dia? Yang kedua, Uquq al-Walidain anak yang derhaka kepada ibu dan ayah mereka. Dan yang ketiga, orang yang memutuskan silaturahim. La yadkhulul jannah qati' tidak akan masuk syurga bagi mereka yang memutuskan hubungan silaturahim di antara mereka. Okey, tiga orang ni. Saya ulang balik. Semua dosa akan menerima balasannya bila kita mati, setelah kita mati, balasannya di akhirat nanti. Selepas bumi, di kiamat kalau Allah Subhanahu SWT. Tetapi ada tiga dosa yang tak tunggu kematian, yang tak tunggu kiamat, yang tak tunggu padang masyar, yang tak tunggu akhirat. Tiga dosa itu yang pertama ialah menzalimi seseorang. Zalim. Yang kedua, tuan-tuan dan puan, anak-anak yang derhaka kepada kedua ibu bapa. Yang ketiga, tuan-tuan, ialah mereka yang memutuskan tali silaturahim di antara mereka. Okey. Para penonton dan mata sekalian, malam ni saya nak mengumumkan lagi Ustaz Ahmad Rusam tidak dapat bersama dengan kita. Alhamdulillah ada urusannya yang agak urgent. dia terpaksa beliau terpaksa menunaikan jemputan yang urgent itu alhamdulillah. Urusan yang urgent itu. Okey, yang kedua tuan-tuan insyaAllah puan insya saya dimaklumkan ya. Tuan-tuan malam semalam, malam semalam tuan-tuan malam semalam. Saya bersama dengan satu keluarga. Pengkalan keluarga itu dinilai tapi keluarganya berselerak. Di Melaka ada, di Perak ada, di Singapura ada. Tuan -tuan, eh? Ya? Berselerak keluarga itu. Satu negara ini, tuan -tuan, Puan, maklumlah anak ramai. Sebelah suami pun ramai, sebelah isteri pun ramai, cucu pun ramai, anak saudara pun ramai, pakcik-makcik pun ramai. Sebab itu mereka tinggal berselerak, menjadi rezeki masing-masing di tempat masing-masing. Apa tuan -tuan, kita buat? Namanya usrah keluarga. Tuan-tuan, saya pun dah bagi tahu kita ada poster kita tentang usrah keluarga. Tuan-tuan dan puan, Alhamdulillah yang diusahakan oleh Puan Rohani namanya bersama suaminya Encik Roslan. Encik suami Encik Roslan dan isterinya nama Puan Rohani, mereka bertapak di nilai Negeri Sembilan. Tuan-tuan, mereka menghubungi saya untuk mengadakan usrah keluarga. Apa itu usrah keluarga, tuan-tuan? Usrah keluarga ni ialah mereka himpunkan dalam satu grup. Masya Allah, asalnya 63, tuan-tuan. 63 pun. 63 handphone. Dan tiap-tiap satu handphone ni tuan-tuan, ada ada family. Ada family empat orang, ada family enam orang, ada gambarnya semalam tuan-tuan dan -tuan, puan-puan insyaAllah. Eh. Jadi maknanya, telefonnya ada 63, tapi yang mendengarnya kalau misalnya katakanlah satu family tiga orang, tiga kali 63 tuan-tuan, maknanya dekat 180 orang yang mendengar siaran pada malam tadi. Yang mengikuti siaran pada malam tadi. So apa pengisiannya? Pengisian yang pertama tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, eh. pengisian yang pertama dalam usrah keluarga ni, ialah yang pertama alu-aluan daripada Cik Ruslan sebagai orang tua yang mewakili sebelah isteri dan sebelah suami keluarga sebelah isteri sebelah suami dengan pendek saja dalam 3 4 minit Cik Ruslan dengan fasih tuan-tuan dan puan mengemukakan pendahuluan insya-Allah. Lepas itu apa nak buat? Lepas itu tuan-tuan baca al-Quran. Baca al-Quran satu muka saja. Satu muka al-Quran dibaca, baca malam baca ayat 12 hingga ayat dari ayat 19 surah Luqman tuan-tuan dibaca oleh Ustaz Iqbal namanya. Bacaannya tuan-tuan, taranumnya hebat, makhrajnya hebat, tajwidnya hebat. Masya Allah tuan-tuan, masya Allah, masya Allah. Saya betul-betul tuan-tuan kagum dengan bacaan yang dibuat oleh Ustaz Iqbal. Dan lepas tu translationnya dibacakan oleh Encik Ruslan. Bacakan translation pun bagus. Tak ada, ter, kata orang tak ada tersekat-sekat. Ter, ter Baca terus, santik, intonasi bahasanya pun cantik tuan-tuan dan puan. Okey, selepas baca al-Quran kita ada tahlil ringkas. Ustaz Iqbal memulakan uh, apa ni uh, tahlil uh, dalam 5 6 minit 7 minit begitu dan saya diminta untuk memberikan doa kepada tahlil itu. Okey. Habis tahlil tuan-tuan ialah tazkirah. Saya diminta menyampaikan tazkirah. Semalam ni pertama kali, pertama kali keluarga ini 63 telefon, asalnya 63 telefon, tuan-tuan bersama-sama dengan kita dalam program online. Live online. Menggunakan tuan-tuan insyaAllah kita menggunakan uh, apa ni, cara cara aplikasi daripada online yang kita gunakan. InsyaAllah tuan-tuan ya, kita gunakan Google Meet. Google Meet tuan-tuan insyaAllah. Jadi Zoom pun boleh. Saya biasa dengan Zoom. Tapi keluarga ini biasa dengan Google Meet. So kita menggunakan Google Meet malam tadi. Kemudian, Tuan-Tuan dan Puan, selepas saya memberikan tazkirah, tazkirah saya 15 ke 20 minit saja. 20 minit saja. Lepas itu, Tuan-Tuan dan Puan, insyaAllah, kita akan mendengar daripada teman-teman yang hadir itu, soalan-soalan beramah mesra dengan saya, beramah mesra dengan sesama keluarga dan sebagainya, Tuan-Tuan. Lepas itu, ada cabutan bertuah. Lepas cabutan bertuah, Tuan-Tuan dan Puan, kita ada doa penutup kepada program itu, insyaAllah. Jadi, Tuan-Tuan program berjalan dalam satu jam... 20 minit begitu, yang cantiknya yang akan datang ni satu jam tuan-tuan. Yang cantiknya satu jam. Tapi semalam olehkan kali pertama tuan-tuan dan puan, banyak kita nak menerangkan macam mana program ini akan berjalan, program yang akan datang akan berjalan. Jadi dah ambil masa sikit tuan-tuan. More of procedure, procedural. Itu yang ambil masa agak panjang sikit daripada yang biasanya. Jadi tuan-tuan dan puan, apa faedah daripadanya? Tuan-tuan yang hal ini, tuan-tuan boleh contact saya, boleh contact Puan Rohani. Ada teman-teman ya -teman, eh, daripada Kulim ya. Eh, saya sebut nama ialah puan Mahfuzah ya. Eh. Puan Mahfuzah daripada Kulim ya. Eh, bercadang untuk mengadakan juga seperti mana eh, puan Rohani dan suaminya eh, Cik Roslan mengadakan program ini melibatkan 63 telefon, 63 telefon tu, tuan. Tapi oleh kerana kadang-kadang telefon tu internet tak bagus. Yang di kampung ke yang bergunung-ganang pun internet tak bagus. Bila internet tak bagus mereka tidak dapat mengikutinya. Akhirnya mereka leave mereka left, mereka left, mereka left, mereka left. Tapi akhirnya pun dalam mereka left itu ada dekat 40 ke 50 orang masih bersama-sama kita. Tapi yang left tu tuan-tuan semuanya masalah teknikal, masalah internet dan sebagainya. Okey. Tuan-tuan dan puan ya, saya ingin menyebutkan kepada mana-mana keluarga yang ingin mengadakan himpunan silaturahim seperti itu. Yang ingin memasukkan jiwa agama kepada seluruh anggota keluarga. Yang kecil, yang remaja, yang dewasa, yang tua supaya ada roh agama, bercerita agama, mengamalkan agama, mudah bangun pagi, mudah bangun subuh, mudah baca Quran, mudah mencari ilmu, mudah menghormati mak bapak, mudah sayang mak, mudah sayang bapak, mudah sayang anggota keluarga yang lain, mudah membantu, mudah memberi khidmat, tuan, -tuan menjadi anak yang salih, anak yang salihah. Ibu yang beriman, bapa yang beriman, ini tuan-tuan dan puan. Kita perlu tuan-tuan sangat-sangat perlu. Dalam pengalaman saya tuan-tuan dan puan dalam pengalaman saya, masya-Allah tuan-tuan eh ya, tentang solat ni yang baru-baru ni baru tak barulah dalam sebulan yang lepas seorang penceramah yang agak terkenal di Malaysia mengatakan dia ya, 80% masyarakat Melayu Malaysia tak jaga solat. 80% bila saya tanya dengan teman-teman yang lain tuan-tuan, teman-teman yang lain yang bersama saya dengan dengan kita punya online ni, program online yang berjalan satu tahun tujuh bulan ni, program ini satu tahun tujuh bulan ni, kebanyakan mengatakan bukan 80%, mungkin 90%, lebih 90% orang yang Malaysia Melayu tidak menjaga solat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, bila tidak jaga solat, yang lain-lain tidak jaga. Bila solat tidak ada, hubungan dengan Allah pun tidak ada. Bila hubungan Allah tidak ada, malaikat pun tidak ada di rumah. Bila malaikat tidak ada di rumah, syaitan-syaitan yang ada di rumah. Bila syaitan-syaitan yang ada di rumah, itulah tuan-tuan, hati tertambat kepada drama-drama Korea, hati tertambat kepada penyanyi-penyanyi Korea, hati tertambat kepada berbagai-bagai drama daripada Argentina, daripada Filipina, daripada Indonesia, itulah tuan-tuan. Hati tertambat kepada hiburan-hiburan, maharaja lawak, berbagai-bagai lawak tuan-tuan dapat -tuan, cuba bayangkan tuan-tuan. Oleh kerana syaitan berada di rumah, malaikat tidak ada di rumah sebab Al-Quran tidak dibaca, salat tidak berjalan, salat berjamaah tidak berjalan dalam rumah, amal ma'ruf nahi munkar tidak berjalan, dakwah tidak berjalan. Tuan, tuan hormati mak bapak tidak berjalan, taat kepada orang tua tidak berjalan, hormat kepada orang tua tidak berjalan. Ini tuan-tuan dan puan. Saya panjangkan sikit ni para penonton dan hadirin sekalian kerana saya mahukan tuan-tuan di Yayasan Sabah ni. Yayasan Sabah yang saya pimpin ni ada satu unit, ada satu unit kita. Alhamdulillah, ustaz-ustaz dan ustazah-ustazah meredhakan diri mereka untuk bantu tuan-tuan. Macam malam tadi, malam-malam semalam tu saya bantu tuan-tuan bantu. Bukan ada kena duit pun, tak ada kena duit pun tuan-tuan. Ini dakwah kita. Inilah Yayasan Sabaha yang ditubuhkan untuk berdakwah, yang ditubuhkan untuk membantu umat supaya mendekati Islam, yang ditubuhkan untuk bawakan ilmu-ilmu Islam, yang ditubuhkan untuk membangunkan kompleks Anjung Husnul Khatimah untuk kita mendidik insan-insan di permukaan bumi ini supaya mereka mati dalam sunnah khatimah. Nama didikan di komplek al Husra Khatimah yang akan dibangunkan berharga 15 sampai 20 juta itu tuan-tuan dan puan adalah bertujuan untuk membolehkan kita semua mati dalam sunnah khatimah. Apa dia mati dalam sunnah khatimah? Mati mengucap kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Apa kata hadis? Hadis kata mereka yang mati mengucapkan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah perkataan akhirnya bila malaikat maut mencabut nyawa kita ucapannya la ilaha illallah Allah wajibkan syurga ke atas mereka inilah yang saya perjuangkan inilah yayasan perjuangkan. perjuangkan terima kasih kepada ustaz-ustaz dan ustaz-ustazah yang membantu yayasan ya, Sabah sekarang ni ada 160 lebih tuan-tuan ustaz dan ustazah yang redha doktor-doktor profesor-profesor yang bersama dengan kita tuan-tuan untuk memberikan sumbangan bila komplek anjur surat masih siap nanti mereka akan secara bergilir-gilir memberikan sumbangan tanpa bayaran tuan, -tuan. tanpa inilah khidmat bakti inilah amal jariah inilah yang akan ditunjuk amal yang ditunjuk di hadapan Allah Subhanahu wa taala nanti balik tuan, tuan jadi kita ada unit unit itu dalam yayasan Sabah ini tuan, -tuan yang memerlukan uh, nanti tuan, -tuan pun insyaallah eh, uh, kita dah masukkan pun tuan, -tuan, eh. tuan, -tuan tengok tuan, tuan yang belum masuk Telegram tuan, -tuan masuk dalam Telegram tuan, -tuan masuk dalam Telegram sebab cerita mengenai yang malam semalam tuan-tuan puan ada dalam telegram dia ada tuan-tuan kita punya kita bagi gambar dia suruhkan. ni. kita apa ni kita buat kita bagi screenshot eh. Kita buat screenshot atau screenshot gambar-gambar tu ada ada dua gambar dan cerita sikit. Untuk itu tuan-tuan dan puan tuan-tuan boleh berhubung. Ada ada nombor telefon puan Rohani dekat situ. Kalau tuan-tuan nak tahu cerita macam mana kita buat di rumah dia di apa ni? Di keluarga pada keluarga dia, Tuan-tuan boleh dapatkan pandangan daripada dia ataupun terus kepada saya pun boleh tak ada masalah insyaallah. Okey tuan-tuan rompak ya jadi a uh, uh, nanti uh, insyaallah tuan-tuan ya juga uh, saya ingin memaklumkan ya dah masuk dah seminggu yang lepas ni uh, kita baru saja tuan-tuan ya uh, membawa mengemukakan kepada para penonton dan ritsan apa dia sijil wakaf tunai. Sijil wakaf tunai berharga RM10, RM50 dan RM100. Apa guna sijil wakaf tunai ni? Tuan-tuan dapatkan sijil ni RM10 pun boleh, RM50 pun boleh, RM100 pun boleh untuk menjadi dana membangunkan komplek Anjung Sulawah bersama dengan Yayasan Sabah dan Perbadanan Wakaf Selangor. Okay. Jadi tuan-tuan dan puan, saya haraplah, saya harap sangat tuan-tuan. Tuan tengok di skrin sekarang ni. Agaknya pembantu kita, mur teknikal kita tuan-tuan sudah pun menunjukkan di skrin sijil wakaf tunai. Yang pertama tuan-tuan dapatkan sijil ini. Inilah dia tuan-tuan, inilah satu perbuatan yang terbaik di sisi Allah. Allah rindu nak berjumpa dengan orang-orang yang mendirikan sebagaimana apa yang kita nak buat ni. Allah rindu manusia-manusia yang membawa manusia ke jalan Allah. Allah rindu nak bertemu dengan manusia membawa manusia untuk mati dalam husnul khatimah tatap. Itulah yang kami lakukan, itu yang sesabah lakukan insya-Allah. Jadi tuan-tuan puan saya berharap juga puan Rani dah bagi tahu saya dia nak akan buku-buku tuan-tuan. RM10 tu satu buku tu ada 50 keping. RM50 itu satu buku pun 50 keping. Dan RM100 pun satu buku 50 keping. Dapatkan Tuan-tuan puan kita poskan. Tuan, tuan jadi wakil-wakil kita. Inilah kerja yang maha suci. Inilah kerja yang maha agung. Inilah kerja Tuan-tuan yang tidak memikirkan satu sen keuntungan. Seluruh program kita di bahayasan ni non-profit making. We don't make profit even one cent. We don't look for profit tuan Tuan. It is not meant for profit making. No. Jadi sebab itu tuan-tuan dan puan saya harap insya-Allah untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan ya minta maaf, minta maaf saya saja nak bagi tahu je uh, tempat tanah yang nak dibangunkan tapak uh, komplek Anjur Khatimah, Fatimah tapaknya 3.2 eka tuan-tuan 3.2 eka di tanah yang prime di Bukit Ceraka nampak kampus baru UiTM nampak kampus uh, fakulti perubatan UiTM dekat sangat dengan kami tuan-tuan dan puan dan tanah itu bernilai 2.5 juta Tuan, tuan isteri dan anak-anak saya termasuk saya mengatakan tak apalah kita korbankan 2.5 juta kita wakafkan tanah ini. Dulu tanah ini nama saya. dalam 3 bulan yang terakhir ni nama saya sudah dipotong. Nama dalam geran 3.2 k itu nama dalam geran ialah Majlis Agama Islam Selangor pemegang amanah kepada wakaf. Saya wakafkan tanah itu. Tak apalah kata isteri dan anak kita hilang 2.5 juta di dunia kita raih nanti mahligai-mahligai di syurga Allah Subhanahu Wa Taala. 2.5 juta tuan-tuan harga tanah itu yang diwakafkan itu. Okey. Tuan-tuan yang saya mulakan sekalian ya. Kemudian yang ketiga tuan-tuan saya tidak sangat ini. Kita punya apa ni Telegram ni. Tolong tuan-tuan, tolong Telegram ni, Telegram ni. Mana tuan-tuan nak cari tu? Hari-hari ada updating hari-hari ada new posting tuan-tuan hari ada ayat Quran yang baru hadis yang baru cerita ulama yang baru kata-kata sakti ulama yang baru tuan-tuan video-video yang baru short video 2 minutes 3 minutes 4 minutes tuan-tuan. very short video video dalam bahasa Inggeris ada video dalam bahasa Melayu pun ada apa juga kejadian kepada umat Islam di seluruh dunia ni yang kita dapat yang kita tahu yang boleh dimasukkan yang kita fikir bermanfaat kepada umat kita masukkan sebagai content kepada kita punya program insya-Allah tuan-tuan puan ya. Jadi saya harap tuan-tuan ya -tuan, masuklah, joinlah tuan-tuan. Join kita punya Telegram, tuan-tuan pergi, tuan-tuan download Telegram dalam telefon masing-masing, lepas tu pergilah kepada link dia. Linknya ialah Anjung Husnul Khatimah. Jadi tuan-tuan dan -tuan puan insya-Allah ya kemudian kita nak mulakan sekarang tuan-tuan dan -tuan puan. Tadi saya mengatakan okey. Ada tiga dosa kebanyakan dosa saya ulang balik kebanyakan hampir semua dosa balasannya akan diterima bila kita bertemu dengan Allah bila kita dah mati bila kita masuk kubur bila kita dibangunkan setelah kiamat bila kita berada di padang mahsyar itulah kita menerima tuan-tuan balasannya dan di neraka itu adalah tempat balasan yang terakhir sama ada kita kekal dalam neraka tuan-tuan um fiha sama ada mereka kekal di neraka tuan-tuan tapi ada pula tuan, -tuan dosa yang tak tunggu mati tuan, -tuan. Disegerakan pembalasan dosa itu semasa mereka hidup di dunia. Ada tiga jenis dosa. Tuan, -tuan yang, pertama, yang pertama menzalimi orang lain. Zalim. Zalim. Ha. Tuan, tuan eh lawannya ialah al-imamul adil. Orang yang adil lawannya ialah zalim. Yang kedua tuan-tuan dan puan, ha, walidain anak-anak yang derhaka kepada ibu bapa. Yang ketiga tuan-tuan dan puan, yang ketiga apa dia? Yang ketiga tuan-tuan ialah orang yang memutuskan tali silaturahim. Putus tali silaturahim. Kerana harta yang ditinggalkan putus harta silaturahim. Kerana bapa tuan-tuan dan puan, bapa tinggalkan harta, mak tinggalkan harta, faraid tak dapat selesaikan, hukum adat tak dapat selesaikan. Apa ni bapak punya testimoni tak dapat selesaikan siapa ni uh, punya sijil-sijil pengakuan tidak dapat selesaikan akhirnya bergaduh adik beradik abang tak tegur adik adik tak tegur abang kakak tak tegur abang kakak abang tak tegur kakak sampai mati tak bertegur kadang-kadang tuan-tuan kerana harta yang ditinggalkan tidak dapat diselesaikan di antara adik beradik putus hubungan silaturahim kita cuba bayang tuan-tuan dan -tuan, eh? ha. dan satu lagi tuan-tuan insya-Allah yang saya nak menyebutkan tiga-tiga ni tiga-tiga dosa ni berlaku dalam masyarakat kita Ambil yang pertama. Zalim. Macam mana kita zalim? Macam mana zalim ni yang pertama sekali menzalimi diri kita? Ha. Macam mana kita menzalimi diri kita? Hasan Ali kalau tak sembahyang, menzalimi diri dia. Hasan Ali kalau tak cari ilmu, menzalimi diri dia. Ha. Hasan Ali kalau selama ni merokok tak habis-habis dan rokok telah diisytiharkan, telah dipatuhkan sebagai haram, terus juga merokok, artinya saya menzalimi diri kita. Meminum arak menzalimi diri kita. Minum air ketum menzalimi diri kita. Hisap ganja menzalimi diri kita. Tuan-tuan puan -tuan, ya. Makan riba menzalimi diri kita, tuan-tuan puan. -tuan. Itu peringkat diri. Kemudian peringkat keluarga. Macam mana peringkat keluarga menzalimi peringkat keluarga? Banyaklah yang berlaku. Anak-anak menzalimi ibu dan ayah. Anak-anak tidak melayan ibu dan ayah. Anak-anak tidak bermesra dengan ibu dan ayah. Anak-anak yang meminggirkan ibu dan ayah. Anak-anak yang merasakan ayah merupakan beban, liability. tuan, -tuan inilah anak-anak yang disebutkan menzalimi ibu dan ayah. Anak-anak tidak memberikan nafkah kepada ibu dan ayah. Anak-anak tidak melayan tuan-tuan kehendak-kehendak tidak kena makanan ibu dan ayah. Anak-anak tidak melayan tuan-tuan apa yang dikenali orang tua tuan-tuan. Tuan-tuan bayangkan. Orang tua hendaklah makan itu dan makan ini teringin makan itu, teringin makan ini. Dah pesan kepada kita dua minggu dah pesan. Nak makan tuan-tuan, nak makan apa balik. Tapi tuan-tuan, dah dua minggu dia pesan. Asyik lupa, asyik lupa, asyik lupa. Itu namanya menzalimi ibu dan ayah tuan-tuan. Itu artinya derhaka kepada ibu dan ayah. Ha, jadi menzalimi kita lah. Okay. Kemudian tuan-tuan, macam mana menzalimi masyarakat? Allah. Inilah pemimpin-pemimpin kita, pemimpin masyarakat, pemimpin politik dan sebagainya. Ada kuasa tuan-tuan, cuba tengoklah tuan-tuan. Apa yang berlaku di Pahang tuan-tuan tengok ya. Macam mana orang boleh tanam Musa King dah berpuluh-puluh tahun tuan-tuan dan meraut hasil ni katanya bilion tuan-tuan dan puan. Siapa yang meluluskan? Kenapa diluluskan? Kenapa berapa baru sekarang ni dah berpuluh-puluh tahun baru sekarang ni baru sekarang ni timbul masalah itu Baru sekarang ni nak ditumbangkan. Baru sekarang ni nak dipotongkan. Baru sekarang nak dibuat ke mahkamah, tuan-tuan. Jadi ini zalim, tuan-tuan. Saya pergi masyarakat, orang yang diberikan kuasa tapi menzalimi orang lain atas kuasa ni. Tidak zalim ke, tuan-tuan. Ya? Tanah kerajaan milik rakyat, tuan-tuan. Ini tanah rakyat. Milik rakyat. Tetapi ditanam begitu, tuan-tuan. Dahlah cukai pun tak bayar. Dahlah income tax pun tak bayar. Saya tahu begitulah, tuan-tuan. Saya tak tahu yang detailnya. Tapi itulah yang disampaikan kepada saya tuan-tuan dan kita boleh cek lah tuan-tuan dan puan insya-Allah tapi banyak yang tertulis dalam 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 laporan-laporan akhbar dalam media sosial cukup banyak yang ditulis tuan-tuan dan puan mengenai apa yang berlaku di negeri Pahang bila orang tuan-tuan ya, mengambil tanah-tanah kerajaan dah berpuluh-puluh tahun tuan-tuan hingga meraih keuntungan berbilion ada mengatakan berbilion-bilion tuan-tuan dan puan ya. tetapi itulah yang merugikan rakyat ini namanya zalim tuan-tuan dan puan dan kita yang ada kuasa, kuasa besar yang kita ada, tuan-tuan. Macam mana kita menzalimi itu? Macam kita menzalimi. Kita ialah ada kuasa, kita gunakan kuasa itu untuk keuntungan peribadi. Kita gunakan kuasa itu untuk keuntungan keluarga kita. Kita gunakan kuasa itu untuk menambah lagi harta kita. Kita gunakan kuasa itu untuk meninggikan lagi martabat kita. Kita gunakan kuasa itu, tuan-tuan dan puan, untuk bersenang-senang antara kita, keluarga kita dan golongan kita saja mengenepikan orang yang tidak menyokong kita misalnya. Ini zalim tuan-tuan dan puan Ini zalim. Okey. Kemudian tuan-tuan dan -tuan, puan ya, itu itu zalim. Yang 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 kedua tuan-tuan ialah uku uh, walidain Anak-anak yang derhaka kepada ibu dan ayah. Ya Allah. Saya nak sebut tuan-tuan derhaka ni kepada tiga aspek. Yang pertama derhaka perkataan. Allah, bayangkan tuan-tuan macam -tuan, mana anak-anak bercakap dengan mak bapak sambil berdiri cekak pinggang bercakap dengan mak dan ayah. Mak tanya elok-elok, mak duduk tuan-tuan, anak berdiri anak cekap pinggang, acuh tak acuh dengan apa yang mak cakap kepada dia. Zalim kepada mak tuan-tuan. Eh? -tuan. Kita tak layan mak dan ayah, zalim. Kita tak mendekatan dia, zalim. Kita tak mendengar apa nasihat dia, zalim. Kita melukakan hati dia, zalim. Kita melebihkan isteri kita, zalim. Melebihkan anak-anak kita daripada orang tua kita, zalim. Jadi tuan-tuan, inilah dia. Anak-anak tuan-tuan, derhaka. Inilah derhaka. Ini derhaka. Anak deraka tuan-tuan. Perkataannya. Bayangkan perkataannya. Kadang-kadang kita menjigit-jigit cakap dengan mak. Mengetak-ngetak kaki dengan mak. Tak boleh. Ha. Wala taqul lahumma uf. Wala tanharhumma qawlan karima. Ah pun tak boleh. Ah tak boleh tuan-tuan. Berdecik pun tak. Allah. Tak boleh. Itu deraka. Mak panggil tak menjawab. Deraka. Mak panggil menjawab sambil melolong menjawab. Ha? showing your distaste, distastefulness kepada apa yang seluruh mak kepada nama kita, itu artinya anak-anak yang derhaka. Boleh bantu tapi tak bantu kewangan. Boleh bagi nafkah tapi tak bagi nafkah. Tuan-tuan derhaka menyisihkan ibu dan ayah. Ibu dan ayah duduk di tempat third class. Kita first class dengan isteri kita. Tuan-tuan derhaka kepada ibu dan ayah. Tuan-tuan mengusik hatinya, menjentik hatinya tuan-tuan dan puan, mengguris hatinya. Allah derhaka tuan-tuan. Saya rasa tuan-tuan dan puan tak ada rumah dalam dunia ni, dalam dunia ni tak ada rumah. Kalau kita ikut strictly speaking as what Islam wanting us to do as sons, as daughters, you know, as children to the parents, rasanya tuan-tuan tak ramai, tak ramai yang bebas daripada kederhakaan kepada ibu dan ayah. Tadi perkataan, kan perbuatan. Bayang perbuatan tuan-tuan, Perbuatan kita derhaka kepada ibu dan ayah, tuan-tuan ni, -tuan. tak melayan dia, tak dengar cakap itu perbuatan semua tu. Tuan-tuan, bercakap dengan sombong dengan dia, tak pernah ada masa dengan dia, tuan-tuan, tak pernah ada masa meraikan dia. Ini semua perbuatan. Tak seronok bercalam dengan dia, tak seronok mencium dia, tak seronok memeluk dia. Ini perbuatan tuan-tuan dan ya. Ha. Dan tuan-tuan inilah yang berlaku dalam kehidupan kita, tuan-tuan. Ini yang berlaku. Mak bapak melarat di kampung tadi, di kampung. Tuan-tuan Mak bapak melarat. Ada setengahnya, ayah dah meninggal. Mak tinggal seorang-seorang di kampung. Ramai sekarang, tuan-tuan, mak kita yang berumur 74 tahun tinggal seorang-seorang di kampung. Tuan-tuan, ya, ya? ada cucu tak nak menemani, ada anak tak nak menemani, ada menantu tak nak menemani. Tinggallah orang tua-tua seorang-seorang. Bongkok, tuan-tuan, 74 tahun. Tuan-tuan, bayangkan. Bukankah ini kederhakaan, tuan-tuan? Inilah yang berlaku dalam kehidupan kita sekarang, tuan-tuan belum lagi kekederaan yang bercorak mental tuan-tuan, the mental, the mental torture on the part of the parents tuan-tuan ya. Perkataan anak menjadikan mental torture, layanan anak-anak kepada dia menjadikan mental torture. Apa yang nak, tidak ditunaikan menjadikan mental torture. Anak asyik mengulang-mengulang-mengulang-mengulang tuan-tuan dan puan. Anak asyik mengulang saja. Mengulang dengan ada unsur-unsur benci di situ. Kederakaan kepada ibu dan ayah. Anak-anak rasa tuan-tuan mual dengan mak bapak kederakaan kepada ibu dan ayah tuan -tuan. anak merasa tak senang dengan ada je ibu dan bapa tuan, tuan inilah yang merupakan kederakaan satu lagi perkataan perbuatan hati Allah bila lah orang tua dia nak pergi ha bisikan hati tu bila lah orang tua dia nak pergi sebab kita rasa terbeban dengan ada je mak dan ayah tumpang rumah kita tuan-tuan tuan-tuan tahu macam mana tuan-tuan menumpang rumah ayah dulu daripada ibu mengandungkan, tonton menumpang rumah ibu ayah, daripada tonton dilahirkan, tonton menumpang rumah ibu dan ayah, tonton menjadi toddler menumpang rumah ibu dan ayah, tonton sekolah rendah menumpang rumah ibu dan ayah, tonton sekolah menengah menumpang rumah ibu dan ayah, tonton masuk ke universiti pun masih menumpang ibu dan ayah kalau tak belajar di luar, daripada Kuala Lumpur di banyak tempat-tempat tonton -tempat, ada pusat pengajian tinggi masih menumpang lagi. Bayang, bukan saja menumpang, tonton menumpang segala-galanya. Makanan menumpang ayah, ekonomi menumpang ayah, tuan -tuan. transport menumpang ayah, pakaian menumpang ayah, makanan menumpang ibu dan ayah. Tapi bila saat ibu nak menumpang kita, ibu dah 70-80 tahun, tuan -tuan. hukum adatnya hidup dalam 2-3 tahun saja lagi. Berpenyakit pula ibu, berpenyakit pula ayah. Tuan -tuan, -tuan. Kenapa hati kita tak senang? Kenapa kita tak mengalung-alungkan? Kenapa kita tidak berjua besar kepada ibu dan ayah kita? Tuan -tuan. Tolonglah anak-anak, tolong. Anak -anak, tolong ibu dan ayah tuan-tuan sedih tonton saya dapat merasakan Pasal saya masuk dalam kategori ni i am now 73 going to be 74 years old <tuh -tuh, tuan apa ni eh? jadi saya merasakan we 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 tend to be more uh, more sensitive as we grow older kan apa eh? ni uh, age is catching up as age catching up we tend to be more critical sometime kita rasa-rasa tuan-tuan jauh hati kadang-kadang dengan anak-anak Kadang-kadang kita menangis. Isteri kita ambil tisu hari-hari lap air mata. Air mata itu gugur sebab perkataan anak-anak. Air mata itu gugur sebab perbuatan anak-anak. Air mata itu gugur sebab niat anak-anak yang terbongkar dalam perkataan dan perbuatan. Itulah niat dia terbongkar. Para hadirin yang hormati sekalian. Nombor tiga yang saya nak sebut ialah memutuskan tali persaudaraan. Memutuskan tali silaturahim. Ya Allah tuan-tuan. La yadkhulul jannah qati' Tidak masuk syurga mereka yang memutuskan silaturahim. Jangan tuan-tuan, jangan, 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 jangan. Bersatulah, bergabunglah, bergabunglah, bergabunglah. Terutama anak-anak saya, anak-anak tuan-tuan dan perempuan. Saya nak menyuruhkan pada malam ini tuan-tuan. Eh. Apa dia? Tuan-tuan, anak-anak kita ni, marilah. Tuan-tuan, semuanya, daripada ibu dan ayah, datuk dan nenek, sampai kepada anak, sampai kepada cucu, sampai kepada cicit, satukan, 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 satukan. satukan. Cara nak menyatukan antaranya, tuan-tuan, usrah keluarga, usrah keluarga, usrah keluarga. Cuba, tuan-tuan, cuba sekali. Cuba sekali, macam rumah Puan Rohani dengan cik Roslat tu yang kita buat malam semalam, tuan-tuan dan puan, cuba kita satukan keluarga. Cuba kita satukan dengan usrah keluarga. Kita ada unit, unit kita, tuan-tuan, kita ada unit di Ehsan Sabah hari ini mengandungi ustaz-ustaz dan saya sendiri sebagai ketua unit itu, kita bantu percuma, tuan-tuan, percuma saja. Kita bantu dan kita bantu ada caranya macam mana kita bantu, kita boleh berunding antara ketua-ketua keluarga, antara keluarga. Keluarga mana, tuan-tuan? Ya? Ada keluarga Kulim yang nak mengadakan malam semalam dengan kuala daripada nilai dan keluarga-keluarga mereka berselerak di tempat-tempat negeri-negeri tentang di Melaka ada, Johor ada, Selangor ada. Tuan-tuan di Singapura ada, di Perak ada. Semuanya semalam bergabung. Semuanya bergabung tuan-tuan. Menggunakan apa ni ya? Kita menggunakan internet tuan-tuan Google Meet. Kita menggunakan Google Meet semalam. Live online live. Nampak tengok muka. Pak cik yang dah 2 tahun ni, COVID ni tuan-tuan, COVID-19 ni 2 tahun tak jumpa. Kita jumpa malam tadi. Nampak mukanya di layar tuan-tuan nampak mukanya di slide-slide itu tuan-tuan dan puan. Alhamdulillah. Seronoknya tengok muka pak cik, seronoknya tengok muka mak cik, tengok muka pak long, tengok muka pak ngah, tengok muka pak bude, tengok muka pak lang. Masya-Allah tuan-tuan. Inilah yang kita nak. Dan kontennya malam tadi tu, kontennya usaha keluarga ni, kontennya kita memujuk. Kita memujuk. Kontennya bukan bukan menghentam memujuk yang muda dipujuk, yang ditua dipujuk. Untuk apa dipujuk? marilah tegakkan Islam dalam rumah. Marilah tegakkan agama dalam rumah. Sebab penyatunya adalah agama. Penyatunya adalah Islam. Penyatunya adalah kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Penyatunya adalah Allah. Penyatunya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Penyatunya adalah hadis. Penyatunya adalah Quran. Penyatunya adalah amar ma'ruf nahi mungkar. Penyatunya ialah kita menghormati mak bapak yang tua-tua daripada kita. Penyatunya kasih sayang antara keluarga itu penyatunya. Jadi itulah kontennya tuan-tuan ya yang kita saya malam tadi menyampaikan rasanya itulah kontennya. Dan saya dapat feedback uh, dua tiga orang menghubungi bagi saya bagus tuan-tuan. Bagus. Mereka bagi 5 A's. 5 A bukan triple A's tuan-tuan. 5 -tuan. A's. Fantastic tuan-tuan ada yang mengatakan awesome, ada yang mengatakan hebat, ada yang mengatakan terbaik dan sebagainya. Cuba tuan-tuan, ya. cuba. Cuba tuan-tuan dalam keluarga tuan-tuan masa. -tuan, hubungi saya. Boleh hubungi saya terus atau tuan-tuan nak dapatkan experience semalam tadi antara yang terbaik berdisiplin kita kita mula sembilan suku tepat mula suku tepat mula suku kita bermula tuan tuan puan. semuanya sudah berada dengan telefon masing-masing semuanya telefonnya di mutekan untuk mendengar bila bercakap nanti baru mereka unmutekan telefon masing-masing tuan-tuan dan puan saya merasakan ialah satu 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 cara yang lebih lebih this is this is this is where we can use the internet the technology communication technology namanya internet ini kepada penggunaan membaiki diri kita, keluarga kita, masyarakat kita untuk kita membesarkan Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam hidup ni tuan-tuan dan puan ya, dalam hidup ni kita ada dua, dua kita punya apa? Hubungan kita. Hablu minallah yang tuan-tuan pun tahu satu lagi hablu minannas. Dengan Allah tuan-tuan itu kuncinya. Hablu minallah itu kuncinya. Sembayang dalam keluarga itu kuncinya. Quran dalam keluarga itu kuncinya. Amal ma'ruf nahi mungkar dalam keluarga itu kuncinya. Tuan-tuan eh, kita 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 geli geman kepada dosa-dosa itulah kuncinya. Kita promotkan pahala itulah kuncinya. Hormati mak bapak itulah kuncinya. Sayangi mak bapak itulah kuncinya. Berkhidmat dengan mak bapak itulah kuncinya. Cio mak bapak itulah kuncinya. Dakap mak bapak itulah kuncinya. Tuan-tuan dan puan, ini semua dapat dibina tuan-tuan dan puan bila kita mulakan dengan usrah keluarga, usrah keluarga, usrah keluarga. Jadi boleh kontak saya terus tuan-tuan. Tuan, tuan nak tahu pengalaman malam tadi, saya dah bagi nombor telefon tu, tapi kepada kepada Telegram. Maaf uh, kita punya kita punya pegawai uh, puan Nisa dah masukkan dalam Telegram. You go to the Telegram tu tuan-tuan puan, tuan, tuan boleh dapat apa yang ada malam tadi, ada screenshot, ada dua screenshot menggambarkan apa yang kita lakukan pada malam tadi. Dinilai di rumah puan Rohani dengan puan, -puan dengan rumah Cik Roslan insya-Allah. Tuan-tuan puan-puan yang mati sekalian alhamdulillah. Akhirnya apa yang kita nak sebutkan tuan-tuan puan ya. Tadi saya sebut. Ya. Yang pertama, sijil wakaf. Mur, mur, sijil wakaf, mur, sijil wakaf. RM10, RM50 ringgit, ringgit, dan RM100. Tuan-tuan, dapatkan sijil wakaf itu. Inilah, tuan-tuan, sumbangan yang sangat berarti yang Allah akan gantikan mahligai di syurga Allah Subhanahu SWT. Yang kedua, tuan-tuan dan -tuan, puan, ya, tuan-tuan sendiri, tolong tuan-tuan sendiri, menjadi orang-orang yang akan menjadi sumber pengedarnya tentang menjadi wakil kita, wakil kita. Kita bagi nanti buku, tetap satu buku tu ada 50 keping. Buku yang RM10, buku yang RM50, buku yang RM100. Kita bagi kepada tuan-tuan. Tuan-tuan pilihlah buku yang mana. Kita postkan kepada tuan-tuan, tuan-tuan sebarkan kepada isteri, kepada anak, kepada adik-beradik, kepada saudara mara, kepada sahabat-sahabat, sahabat sekilang, sahabat sepejabat, sahabat seoffice, sahabat satu perniagaan, tuan-tuan dan puan -tuan, insya-Allah. Jadi itu dia. Yang kedua tuan-tuan dan puan ya. Yang kedua, insyaAllah saya perlu bagi tahu buku-buku kita. More buku-buku kita. Saya dah tulis tiga buku. Tuan -tuan. Sekarang ni saya mengusahakan ada satu buku. Sebenarnya dua, tapi satu buku ni akan keluar. Tuan -tuan, -tuan. Apa ni buku ni, tuan-tuan Nama buku ni? Nama buku ni, Suntik. Sun, -tik. Sun -tik, nama buku tu, Suntik Roh Agama Dalam Keluarga. Tips menyuntik, tips menyuntik roh agama dalam keluarga saya nak membantu keluarga-keluarga. Tuan-tuan boleh baca buku ni nanti, saya nak bantu keluarga-keluarga. Apa caranya? Caranya macam mana nak buat? Pagi nak buat apa? Petang nak buat apa? Malam nak buat apa? Dengan yang muda nak buat apa? Dengan kanak-kanak nak buat apa? Dengan yang tua nak buat apa? Nak suntik agama, nak suntik agama. Kita suntik tuan-tuan Pfizer. Kita suntik AstraZeneca. Kita suntik Sinovac. Kita suntik Sputnik. Berbagai-bagai kita suntik. Tapi mari kita suntik agama dalam keluarga. Kita suntik agama dalam keluarga. Maka bila suntik agama dalam keluarga, tak ada masalah nak kejutkan anak-anak bangun pagi semain subuh. Ada teman-teman kata dah 14 tahun mengejutkan anak-anak. Daripada dia berumur tuan-tuan 7 tahun, 14 tahun dah kan umur dekat 22 tahun dah. Masih tak berjaya lagi nak mengejutkan pagi-pagi bangun subuh. Masih tak bangun subuh lagi, masih tak semain subuh lagi anak-anak kita -anak, tuan-tuan. Inilah yang berlaku. Bahkan semayang tuan-tuan saya nak quote hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man taraka muta'ammidan faqad kafara jihara. Siapa yang meninggalkan solat dengan sengaja, maka telah kafir terang-teranglah dia. Jadi tuan-tuan insya-Allah takkan kita nak mati bawa-bawa bawa label kafir ni tuan-tuan, takkan. Takkan kita nak mengubuskan nafas yang akhir bawa label kafir ni. Tak mau tuan-tuan, tak mau. Insya-Allah. Jadi saudara yang saya mulakan sekalian ya, itu dia tuan-tuan dan puan ya. Jadi kita Ha, saya kata buku-buku saya ni tuan-tuan. Ada tiga buku, tiga serangkai. Tuan-tuan beli ketiga-tiganya sekali. Tiga serangkai. Pertama, Husnul Khatimah Impian Setiap Muslim. Kedua, Khirmati Ayah Bonda Hingga Akhir Hayat. Ketiga, Isteriku Ketua Bidari di Syurga. Dapatkan ketiga-tiganya. Tuan-tuan, eh, sekarang ni kita punya ubah konsep dah. Bila hari jadi, hari perkahwinan, anniversary, bagi mereka tiga buku, tiga serangkai di hadiah tuan-tuan. Tiga serangkai di hadiah. Itu lebih bermakna. Tak payahlah beli pakaian, tak payah pergi teddy bear. Rumah kita, tuan-tuan, sampai dah, tak ada almari dah nak muatkan teddy bear. Ada teddy bear besar daripada saya, lebih besar daripada saya ni. Hadiah kepada mereka menyambut hari jadi. Nak buat apa, tuan-tuan? Nak buat apa? Ada ulama' mengatakan haram, tuan-tuan. Eh? Haram. Menyerupai benda yang bernyawa seperti itu, actual macam itu, ada yang mengatakan haram. Ini perbincangan. Ada khilaf dekat situ, tuan-tuan dan puan, insyaAllah. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, eh? saya harap sangat ya, eh? Jadi dapatkan tiga serangkai buku kita tu. Yang ketiga yang saya nak sebut tuan-tuan masih lagi. Kita ada webinar. Saya rasa kebanyakan tuan-tuan yang mengikuti syarat ni dah ikut webinar yang pertama. 26 hari bulan 6 dulu webinar yang pertama. Tuan-tuan eh, web, apa ni webinar? Seminar online, live online tuan-tuan puan ya. Eh, pukul 9.30 pagi sampai pukul 12.30 tengah hari hari Sabtu. Webinar yang kedua pada 28 hari bulan 8. 28 hari bulan 8. Hari ini 21, maknanya kita ada satu bulan, satu minggu lagi sebelum kita menghadapi webinar yang kedua. Apa tajuk webinar yang kedua? Ini lagi bagus, lagi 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 power. Tajuknya, Husnul Khatimah, Impian Setiap Muslim. Saya harap sangat, tuan-tuan. Saya harap sangat, tuan-tuan, ikutlah webinar ini. Ikutlah seminar online ini. Baru kita tahu persiapan kita baru kita tahu bila datang ni kematian sama ada kita bersedia atau belum bersedia fardu ain sama ada sembahyangnya tepat atau tak tepat sembahyangnya sahih atau tak sahih sembahyangnya betul tak ada betul sembahyangnya berilmu atau jahil tuan-tuan dan puan Qurannya boleh baca tak boleh baca kalau tak boleh baca ikut nanti program kita yang dianjurkan oleh yayasan tempatnya ialah komplek Anjung Sul Khatimah di situlah kita bina manusia di situlah workshopnya di situlah kilangnya di situlah universitinya untuk membina insan-insan yang bertemu dengan Allah dalam keadaan supaya mereka mati dalam husnul khatimah. Kompleks anjung husnul khatimah. Jadi tuan-tuan dan puan yang saya harap ya, itu itu webinar yang kedua. Webinar yang ketiga pada 9 hari bulan 10, 9 hari bulan 10 bulan Oktober nanti. Apa tajuk webinar yang ketiga tuan-tuan dan puan ya? Webinar yang ketiga tajuknya ialah khidmati ayah bonda hingga akhir hayat. Semua sekali anak-anak yang remaja kena ikut, mak bapak kena ikut, kena ikut. Sebab mak bapak yang dah mati pun masih berkhidmat lagi. Macam mana khidmat bapak, mak bapak dah mati? Sadakah, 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 sadakah. Amal jariah, amal jariah, amal jariah. Doa-doa anak yang salih, doa anak yang salih. Cuma tuan-tuan fikirkan, anak yang mana nak doa kepada kita. Saya dengar Ustaz Chamsuri cuma cerita tuan-tuan, salah seorang Dato' Chamsuri Ahmad, eh, dia kata, kita bila suami atau isteri pergi menghadap Allah, atau mak bapa atau adik abang dan kakak, lebih-lebih kita menangis tiga hari, empat hari, lebih-lebih kita bersedih dalam seminggu. Lebih-lebih kita bersedih lagi dalam sebulan. Bulan yang kedua tak ingat dah tuan-tuan. Tak ingat dah. Itu yang berlaku pada kita nanti. Siapa yang nak mendoakan tuan-tuan. Disebut oleh ulama pada pada petang-petang Jumaat sebelum maghrib tuan-tuan dan -tuan -tuan, puan. Dia dapati roh-roh itu akan menghadap Allah. Roh menghadap Allah. Apa dia kata? Ya Allah. Mana mana dia tanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala mana dia mana doa anak-anak aku mana doa cucu-cucu aku mana doa anak-anak aku mana doa cucu-cucu aku Ya Allah tuan-tuan. Anak tak semayang nak doa macam mana. Anak tuan-tuan sibuk dengan hiburan dia nak doa macam mana. Anak yang pergi keluar tuan-tuan pergi petang balik malam pukul 2 pagi balik nak doa macam mana. Anak yang berpoya-poya laki-laki dan perempuan nak berdoa macam mana. Inilah tuan-tuan dan perempuan yang kita kena fikirkan sangat. Sebab itu perlunya usrah keluarga, usrah keluarga, usrah keluarga. Konteks saya tuan-tuan untuk usrah keluarga Insya insyaAllah. Jadi kemudian tuan-tuan dan perempuan ya kita punya telegram. Jangan lupa telegram tu tuan, tuan. Saya harap sangat Puan Rohani, kalau Puan Rohani meng, apa, mengikuti syarat ini, kalau Syam mengikuti syarat ini, kalau APP mengikuti syarat ini, pastikan adik-beradik, anak-beranak yang mengikuti program kita malam tadi, pastikan setiap orang join telegram kita insyaAllah. Setiap orang join telegram kita. jadi posting yang terakhirnya ialah satu tulisan yang saya buat mengenai program malam semalam yang diadakan antara kita dengan keluarga, keluarga Puan Rohani di sebelah sebelah maknya, sebelah Puan Rohani dan keluarga Cik Raslan sebelah ayahnya. Gabungan dua keluarga itulah yang menjadikan pemegang telefon di peringkat awalnya 63 telefon. Bersama dengan tatap satu telefon ada tiga orang, ada empat orang, ada lima orang tuan-tuan dan puan yang menyaksikan kita pada malam tadi. Inilah tuan-tuan salah satu daripada caranya untuk kita masukkan nilai-nilai agama dalam keluarga kita. Kemudian tuan-tuan dan puan insya-Allah saya harap tuan-tuan puan ya, kepada mereka ya, kepada mereka yang telah mengikuti program saya. Smart learning, summer camp, smart learning, parenting, camp jati diri remaja, bina insan. Kepada mereka yang telah mengikuti di masjid di mana-mana, Malaysia, Indonesia, di Singapura, di di Brunei yang telah mengikuti program-program saya di tempat mereka tuan-tuan puan, termasuk di Australia, di United Kingdom, di Amerika yang saya pernah pergi dan memberikan khidmat sikit untuk memberikan tazkirah, tausiah dan lecture tuan-tuan dan puan mengenai Islam itu, kita harap teman-teman ini, tuan-tuan, mari kita bangun semula. Join telegram, join telegram, join telegram. Kita ingat tak tuan-tuan? Kita punya kita punya zikir-zikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, La ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur rasulullah ya allah ya allah ya, Allahu, ya allah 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 itulah antara lagu-lagu sama camp tuan-tuan dan puan. Itulah zikir-zikir sama camp. Saya nak masukkan balik tuan-tuan. Ingat tak lima perkara untuk mak untuk ayah? Apa dia? salam mak yang pertama. Yang kedua cium tangan mak dan ayah. Yang ketiga dakap tubuh sebelah kiri dan dakap tubuh sebelah kanan. Yang keempat cium dahinya. Yang kelima bisik di telinganya. I love you mama, I love you ayah. Mama saya sayang mama, saya sayang ayah. Inilah mama di dunia, inilah mama di akhirat. Sayalah yang akan menentukan mengkhidmati mama sampai mama berada di dunia di hujung ujung mama nanti. Ujung usia mama, sayalah yang mengkhidmati mama. Ingat tak anak-anak dalam sama camp itulah janji kita ingat tak kita tulis surat kepada mak dan ayah janji kita kepada mak dan ayah setengah daripada ibu dan ayah masih framekan surat-surat yang kita tulis kepada ibu dan ayah itulah sama camp yang kita adakan 35 tahun 40 tahun yang lalu sekarang tuan-tuan kita punya alumni sama camp kita umur 40 tahun 45 tahun 48 tahun 35 tahun dan kebanyakannya kalau doktor dia jadi doktor pakar dan kalau misalnya mereka engineer ni engineer jadi senior engineer ada kalau kita menjadi konsultan, senior konsultan. Kalau mereka berduduk dalam dunia korporat, sekang nak kurang-kurangnya general manager atau senior manager mereka, tuan-tuan. Mereka berjaya. Kebanyakannya mereka berjaya. Jadi kejayaan itulah mai kita satukan semula. Tuan-tuan, anak-anak kita yang telah mengikuti program-program saya, terutama teman-teman yang telah mengikuti program Qiyamulail saya, tuan-tuan. Saya pimpin Qiyamulail biasanya dalam bulan Ramadan, gitu tuan-tuan. Bolehlah bersama-sama dengan saya ikutlah kepada telegram yang disediakan untuk tuan-tuan perempuan. Begitu juga dalam program-program yang lainnya, yang tuan-tuan pernah kenal saya dalam program-program, tuan-tuan ikutlah program itu melalui telegram itu insyaAllah. Jadi tuan-tuan dan puan, saya harap sangatlah, saya harap sangat tuan-tuan. terima kasih saya ucapkan kepada tuan-tuan. Terima kasih saya ucapkan kepada perempuan. Like and share, tolong tuan-tuan. This is this is the little thing you must do. You know, use your fingers, use your finger to click, you know. Button like and share, like and share, like and share. Tuan-tuan dan puan insya-Allah selepas ini ini dalam Facebook, selepas ini media selepas ini kita boleh tengok dalam YouTube. Ada dalam Instagram, ada dalam YouTube, ada dalam kita punya berbagai-bagai tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan pergilah. Yang ini tuan-tuan insya-Allah ya. Hari Rabu, hari Khamis, hari Jumaat, hari Sabtu, hari Ahad, pagi-pagi pukul 7 ada program, 9 suku pun ada program. Pukul 7 pagi dan pukul 9 suku. Jangan lupa tuan-tuan, inilah masanya, inilah ketikanya. Masa sekarang ni tuan-tuan, tuan-tuan tolong masa sekarang ni daripada pukul 9 suku sampai pukul 10 sekarang ni tuan-tuan. 45 minit ni tolonglah tuan-tuan, tolong tak payah drama lagi tuan-tuan, tak payah lagi. tak payah tengok bola lagi, tak payah tengok sukan lagi. Tak payah tengok artis-artis, tak payah tengok lawak-lawak tu lagi tuan-tuan tempat. -tuan, tuan -tuan. Tak payah dah. Tengoklah tuan-tuan, tengoklah, tengoklah apa yang kita bagi oleh Hasan Sabah ini. Tengoklah apa yang dihidangkan pada tuan-tuan. Inilah insya-Allah ramuan-ramuan yang akan membawa kita ke pintu syurga Allah SWT Ingat tuan-tuan hadis tadi eh, Ada tiga dosa Yang tidak ditunggu sampai kita mati Dosa kebalasannya di akhirat nanti Tak tunggu lagi itu Di dunia lagi balasannya akan diberi Allah SWT Pertama dosa orang yang menzalimi orang lain Zalim Yang kedua dosa anak-anak derhaka Yang ketiga dosa-dosa kita Memutuskan tali rahim Cukup setakat itu tuan-tuan Terima kasih kepada tuan-tuan Terima kasih kepada perempuan Tolong like and share. Please, tuan-tuan. This is the little deal, the, thing that you must do to help out Yayasan Sabah. Tuan-tuan dan -tuan, puan, semuanya. Yayasan Sabah ni tuan-tuan, is run on the basis of non-profit making. Tuan-tuan, eh, yang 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 kita punya komplek Anjur Surah Timah tu, dana daripada apa tuan-tuan? Daripada wakaf, zakat, infak, sadakah, fidyah, amal jariah, fisabilillah. Tak ada satu pun tuan-tuan yang nampak profit tuan-tuan. Eh. Jadi kita keluar duit. Macam saya minta maaf Tuan-tuan, minta saya teman-teman anda -teman, keluar duit lagi bukan dapat duit. Keluar duit. Macam tanah yang saya katakan, kita keluar 2.5 juta Tuan-tuan untuk mewakafkan tanah itu kerana kita akan tuai di akhirat nanti. Saya kata yakin Allah akan mengurniakan mahligai-mahligai di syurga Allah Subhanahuwataala untuk kami. Jadi Tuan-tuan cukup sekak itu. Sekali lagi usrah keluarga usrah keluarga. Kontak saya terus Tuan-tuan. Kontak -tuan. saya terus tuan-tuan. nampak di skrin. Tuan-tuan, apa saja tuan-tuan nak tahu mengenai Hasan Sabah. Apa saja tuan-tuan pergi pada skrin, tuan-tuan nak menderma itu nombor ke akaun dia. At Maybank 564 something something something. Kemudian tu nombor telefon saya dengan Anissa. Puan Anissa dengan saya. Contact lah. Tuan-tuan nak tahu, kita bagi tuan-tuan. Apa dia? Ada soal jawab mengenai komplek Anjur Surah Timah. Ada FAQ. Frequently Asked Question. Tak salah ada 26 soalan, 26 jawapan mengenai komplek Anjur Surah Tiba. Tuan-tuan hubungi kami, kita akan WhatsApp, kita akan email tuan-tuan dan puan. Apa dia sebenarnya yang dikatakan komplek Anjur Sunul Khatimah. Dan lain-lain informasi mengenai Yayasan Sabah insyaAllah. Cukup setakat itu. Mari kita doa pada Allah Subhanahu SWT. Tuan-tuan doakan saya sihat. Doakan saya selamat. Teman-teman saya, tuan-tuan-tuan tak ingat tak? Selama enam tahun saya mempengusikan forum Perdana Ewal Islam. Semuanya dah tak ada. Profesor Dato' Arun Din tak ada. Ismail Kamus tak ada. Hassan Din tak ada. Hashim Yahya tak ada, tuan-tuan dan -tuan, puan semua lagi ya. yang teman-teman ya, yang bersama dengan saya, tinggal saya saja tu kotang kantin untuk kotang kantin. Dan saya pun akan mati dalam beberapa bulan, beberapa tahun lagi. Kalau tuan-tuan dengar saya, Hassan Ali dah tak ada lagi, tuan-tuan sedekahkanlah sepotong fatihah. Apapun tuan-tuan, sedekahkanlah untuk memudahkan ruh saya bertemu dengan Allah SWT. Cukup sekali itu. Aku lakulihazah wa astagfirullahaladzim liwalakum walisairil muslimina wal muslimat. انه هو الغفور الرحيم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته Yassin Sabah sedang merusakan Pembinaan Komplek Anjung Suluh Khatimah Yang dipaparkan dalam skrin sekarang ini Yang kedua ialah Tentang buku yang saya tulis Ada tiga serangkai buku Yang boleh didapati sekarang Dan yang ketiga ialah FMCC atau First Move Child Care Center Iaitu sebuah taska Yang mengambil pelajar-pelajar Atau anak-anak dari umur dua bulan Sampai empat tahun Yang ketiga ialah Telegram Di mana saya minta teman-teman para penonton Mengimpunkan seluruh tenaga yang ada Pemikiran yang ada Untuk kita mendapatkan kedaulatan Islam insya-Allah. Tuan-tuan seluruhnya ini kalaupun ada imbuhannya semuanya kita masukkan dalam tabung Anjur Husu Fatimah. Minta tuan-tuan dan -tuan puan menderma, minta tuan-tuan menginfak, minta tuan-tuan melakukan apa saja bagi kita merasasikan program Komplek Anjur Husu Fatimah.